nama saya Muhammad Sufian ataupun nama Maxos Sufian Nahoda, wakil daripada Anun Garage Motorsport. Kereta dekat tepi ni adalah kereta kawan saya lah, ataupun partner saya, Eri Dasko. Siapa yang kenal kereta ni? Okey, untuk kereta ni, tahun kereta ni 1994, asal plate bawah lah. Kita convert kepada body part cyborg. Kita sunat lah, buat sunat sikit belakang. Dan guna buat perubahan kepada body kit depan. Body kit tak ada perubahan besar sangat pun. Cumanya asalnya kita convert kepada cyborg lah. Dan untuk body kit depan, bumper adalah bumper daripada Kansai, tapi kita custom kepada lampu cyborg. Okay, untuk fender kita buat tak ada perubahan pun, standard cyborg. Lepas tu kita cat hitam je lah. Untuk bonet pula bahagian depan, carbon fiber daripada design Kansai. Again, intercooler pula nak bagi nampak kereta lagi garang, kita padankan dengan intercooler daripada design Skyline lah, tapi bukan original lah, kita custom. Bahagian side kereta, samalah lid kita pakai cyborg. Lepas tu untuk bahagian rim dengan tayar, untuk rim kita pakai CE28 size 16. Lepas tu untuk nampak lagi cantik keadaan rim dengan tayar ni, kita padankan dengan brake ataupun caliper AP Racing lah, dengan rotor siap. Bahagian belakang pula, asalnya body ni adalah body plate atas lah. So kita convert, kita potong untuk buat jadi plate bawah. Kita nak tiru tema cyborg kan. Bahagian interior tak ada perubahan besar lah untuk model Satria. Kita hanya tukar dashboard, kita pakai lensa. Lepas tu steering Momo daripada Evo 456. Lepas tu untuk seat asal GSR, tu kita balut lah dengan kain Recaro. Lepas tu bahagian carpet, kita pakai carpet besar GTI. Lepas tu untuk pedal clutch pun kita pakai GTI punya pedal lah. Untuk yang paling ni dekat sini, untuk bahagian meter lah. Meter kita pakai faceplate ataupun pemuka dia tu kita tukar kepada Dangun Racing. Bahagian enjin sebenarnya tak ada perubahan besar sangat pun. Asal enjin ni adalah enjin GSR turbo lah. So kita hybrid dengan head Maverick. Untuk kita nak bagi nampak kemas sikit tu, untuk bahagian sini dengan sana kan, kotak fuse apa tu kita sorok ke bawah dengan wiring, kita masuk ke dalam ni lah. Lepas tu untuk bahagian intake kita tukar kepada design June. Lepas tu line tu kita buat bagi nampak kemas lah. Daripada segi piping kita buat dekat kita punya kawan sendiri, MKZ Welding dekat Sungai Petani. So untuk bahagian dalaman, bahagian dalaman sebenarnya tak ada orang cakap apa, sekadar light modification je lah. Kita hanya tukar cone rod, piston, gearbox. Dan untuk bahagian gearbox kita pakai clutch daripada brand Arbos twin plate. Okey, untuk 4G series, kalau perasan dia akan ada pipe aircon lah lalu dekat sini. So untuk beta project ni, untuk auto show kita nak bagi nampak kemas lagi, kita pakai inilah power steering pump elektriknya. So dia dia punya nama apa, dekat sini dia lagi nampak kemas lah. Lepas tu untuk pipe aircon kita lalu bawah ni, bawah fender. Lepas tu dia keluar dekat ikut sini. Okey, untuk info lanjut, hangpa boleh follow kami punya TikTok Anun Garage Motorsport. Dan jangan lupa guys, subscribe abang ni punya YouTube channel. Nama apa bang? Dijadil.